Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guana gamuk orang kita. Hari ni kita nak cerita sikit lah. Motor saya ni baru saya panaskan enjin tadi. Bila dah panaskan enjin tu, saya akan simpan balik lah. Ramai orang tanya lah masalah macam mana kita nak settlekan masalah bila motor simpan lama bang tak hidup, terus tak hidup. Tahu apa punca yang menyebabkan motor ni susah nak hidup? Start sampai 2-3 kali pun tak hidup. Tarik cok baru nak hidup. Lepas tu tutup balik cok, motor tak hidup. Benda yang pertama lah, kau kena check motor yang jenis pakai carburetor. Maksud saya motor yang jenis pakai carburetor ni, dia sistem dia vacuum. Dia akan tarik minyak daripada tank masuk ke dalam carburetor, akan keluarkan kepada kita punya blok ataupun kita punya head. Okey, bila kita punya carburetor tu dah ada masalah, macam mana minyak nak supply ke enjin? Jadi puncanya daripada carburetor dulu. Check dulu carburetor. Jangan terus check benda lain. Pastikan carburetor korang tu okey. Kalau tak ada masalah dengan carburetor, kebiasaannya berlaku ni bila korang tarik cok hidup, lepas tu tutup balik cok mati. Masalah dengan pilot jet selalu berlaku adalah pilot. Sebab apa tau? Pilot jet tu lubang dia kecil. Dia untuk menggunakan masa kita RPM rendah ataupun idle. Sebab angin tu daripada pilot jet tu tak boleh nak supply minyak kepada kita punya enjin. Tu idle memang tak hidup. Jadi korang buka tarik cok. Sebab cok ni salah satu kerja dia adalah untuk bypasskan minyak untuk sampai ke enjin. Tapi bila dah enjin dah sejuk, dah sistem vacuum dah cantik, dia akan tarik juga minyak dalam carburetor. Tapi kalau kata pilot tersumbat, sistem tu tak akan bekerja. Masa tu kan RPM rendah. RPM rendah ni tidak lagi menggunakan kita punya jarum. Okey, bila RPM tinggi je baru menggunakan jarum. Kalau motor korang start tu tak boleh, korang kena servis pilot jet korang, sistem dalam carburetor korang. Lepas tu barulah korang boleh check benda lain. Biasanya motor kalau simpan lama ni, minyak ada masalah dengan carburetor ataupun dia punya pelak. Tu je lah cara-cara untuk kita maintainkan motor yang pakai carburetor. Tak nak cerita pasal 125, tak nak cerita pasal IZ ke motor-motor lain. Stroke sekalipun, kalau sistem vacuum macam ni, korang kena check dulu carburetor. Lepas tu baru korang boleh pergilah sistem lain. Ada juga masalah motor simpan lama, kadang-kadang kuih pelak kong, kadang-kadang pelak sendiri. Ada juga yang jenis CDI. Tapi sebelum benda lain tu korang nak check dulu korang punya carburetor. Benda simple je, buka carburetor, korang servis, pastikan minyak cukup lah. Korang nak servis kan, nak cuci balik, korang jolok-jolok balik lubang pilot jet tu. Kalau boleh dah alam-alam buka tu, lubang main jet sekali basuh semua yang ada komponen dalam carburetor, and then pasang balik. Takkan korang nak basuh pilot saja kalau dah buka. Lepas tu barulah korang boleh cuba pasang, cuba hidupkan dulu. Tak payah pasang lagi kau set. Cuba hidupkan. Kalau motor tu dah hidup, maknanya dah tentu korang dah pandai punca masalah dia daripada pilot jet. Jimat lah duit kan, free je buat benda ni. Korang guna minyak korang je. Kalau tak ada minyak, beli kat kedai. Tu masalah yang selalu terjadi lah. Okay, kita nak cerita balik. Ada juga simptom lain yang boleh menyebabkan masalah motor ni susah hidup. Kadang-kadang motor senang hidup, kadang-kadang motor susah hidup. Okey, benda ni selalu berlaku juga. Minyak kalau kita bila dah start tu, dia ada dalam head. Kadang-kadang piston tu dia tak turun habis. So minyak tu masih duduk dalam enjin kita ataupun duduk dalam kita punya crankshaft. Bila kita start tu olah kita punya minyak naik ke head, motor boleh hidup senang je. Tapi ada juga satu masa kita punya minyak kat dalam enjin tu dah kering. So dia perlukan masa untuk masuk balik minyak ke dalam kita punya enjin dan terus pump kepada kita punya head untuk ruang pembakaran. Tu makan masa jugalah. Lebih kurang dalam start 3-4 kali ataupun 5 kali untuk menaikkan minyak balik ke dalam kita punya enjin. Itu biasa berlaku. Ada juga masalah lain iaitu minyak cepat kering, iaitu daripada rib valve. Rib valve dia bocor. Bila angin masuk ke dalam kita punya sistem, minyak tu akan return balik. Sebenarnya rib valve ni adalah sistem one way lah. Senang cerita, dia masuk je, dia tak boleh keluar. Duduk dalam kebuk pembakaran lah senang cerita. Kalau rib valve tu bocor, angin masuk, kau faham tak? Bila angin yang masuk ke dalam enjin, maka seluruh minyak-minyak yang ada dalam enjin kita petrol ni akan kering. Itu salah satu juga. Kebanyakan berlaku, 80% berlaku adalah daripada punca kita punya carburetor. Selalu berlaku lah. Yang sistem api ni kadang-kadang berlaku, jarang sangat. Selepas pada tu lah, kalau kita dah cakap motor korang simpan lama, korang rasa macam saya jarang-jarang naik bang, saya naik setahun sekali je. Untuk
event-event je. Okey, motor untuk korang simpan lama, korang pastikan korang punya carburetor clear daripada minyak. Maksud saya ni tak ada minyak lah dalam carburetor. Ataupun korang kalau rasa korang nak simpan lama sangat, bersihkan semua minyak. Ataupun jenis kalau rasa sayang motor, paksalah korang kena hidupkan juga walaupun korang tak naik. Sebab apa? Kita nak minyak tu berputar dengan baik, minyak tu hidup. Kalau korang biar lama minyak dalam tank, minyak dalam carburetor, kadang-kadang benda tu akan jadi tarik minyak ni akan menyebabkan kita punya carburetor sumbat. Lepas tu tank pun kadang-kadang kita punya fuel pump lah, maksudnya dia pump masuk vacuum kan, vacuum ataupun dalam kenyamanan tangki tu, senang cerita dia akan menyebabkan kita punya tu ni tersumbat. Bila korang nak start balik nanti susah. Tu adalah salah satu cara saya lah. Cara orang masing-masing punya cara. Saya pun tak boleh nak samakan cara saya, tak boleh nak samakan cara korang kan. Berbagai-bagai cara. Tapi cara saya macam tu. Kalau kita nak pakai lama, memang betul-betul motor ni memang nak simpan, nak buat orang kata apa, tak nak naik terus lah, senang cerita. Setahun sekali ataupun 2-3 tahun sekali, pastikan minyak yang ada dalam ni hilang. Maksudnya tak ada lah minyak. Okey, dalam tank tu pun tak ada minyak, dalam kereta tak ada minyak. Okay, bila kau nak naik je baru ada minyak. Ini sebenarnya takkan berkarat dalam tangki tu, kecuali ada kebocoran yang berlaku ataupun ada angin yang masuk ke dalam kita punya tangki tu, yang tu menyebabkan kebocoran. Lain tak ada. Kalau korang buka tudung, korang biar itu, memang akan berkarat lah. Tapi kalau korang tutup tudung, sistem pun semua pasang cantik, tak ada masalah, takkan berkarat punya. Okay, itu salah satu contoh. Okey, lepas dari tu apa lagi nak cerita? Motor payah hidup. Motor payah hidup. Motor saya senang hidup. Okey, sebenarnya motor saya hidup ataupun motor senang hidup ni ada juga berpunca daripada kita punya pilot jet. Pilot jet terlalu kecil ataupun terlalu besar. Dia sistem dua ni. Kau kena setting yang tengah-tengah. Yang tengah-tengah ni lah korang kena cari balik apa yang motor korang kena pakai. Kalau besar sangat, nanti minyak jadi terlalu basah kan, terlalu rich. Sebab apa tau, minyak terlalu rich ni masalah juga, akan susah nak setting. Lepas tu punya pelak pun cepat masalah. Korang kena setting dia, jangan terlalu lean. Nanti kalau lean ni, kering ni masalah juga, sebab motor susah nak hidup. Cari setting korang tu yang tengah-tengah. Yang tengah-tengah ni lah korang kena belajar lebih dalam lagi pasal nak setting carburetor. Pasal benda ni saya tak boleh nak cerita pilot apa yang kena pakai. Contohlah kalau korang pakai pilot 22.5, tapi untuk motor korang boleh setting buka angin pun sikit je dah setting ngam dah. Okey, korang boleh naik je pilot korang. Okey, naik 23 ke 24 ke, tak kisahlah. Janji benda tu ngam dengan motor korang. Tak sama nisbah motor saya, motor korang lain. Jangan samakan motor kita dengan motor yang lain, sebab motor lain setting dia, lain korang korek, lain pula setting dia, lain piston, lain side, tak boleh nak sama kan, lain kawah head. Jadi nisbah yang nak kepada motor kita tu dah jadi lain. Walaupun motor tu sama standard, kadang-kadang motor standard kan, head block standard, semua standard, tapi nisbah setting pun lain-lain. Kenapa tak tahulah. Daripada faktor walaupun 0.02 mm beza dengan head block kita dengan orang lain, dah beza dah di sumber minyak dia. Itu salah satu contoh. Okay, itu sajalah. Penat bebel benda yang sama. Sebenarnya video ni dah ada, tapi kita update balik lah. Takut orang yang tak perasan video-video lama kan, sebab video lama terlalu bawah. Korang taip je kadang-kadang tu, taip je aku jut setting carburetor, macam-macam ada keluar. Kita jumpa lagi di next video. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Saya pun dah tunjuk bukti kan, bukan tipu benda ni tunjuk bukti supaya korang tahu kenapa saya biar lama motor saya hidup, tapi motor saya ni tak hidup. Saya dah cerita ni, korang gunakan benda ni dan kongsikan bersama kawan-kawan masalah benda yang sama kan. Dia share kan, tak ada masalah. Saya pun bagi je, kau nak share je lah. Tapi satu benda je lah, subscribe lah geng. Okay, kita lacur dulu, jom.